Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami dari kumpulan 4 akan membentangkan laporan projek akhir kajian kes kami yang bertajuk Rasuah dan Etika Perspektif Falsafa terhadap kesan sosial dan ekonomi di Malaysia. Dalam pembentangan ini, kami akan mengemukakan pengenalan, hasil bacaan, metodologi, dapatan kajian, perbincangan dan kesimpulan kajian kes kami. Untuk persoalan pertama, apa itu rasuah? Rasuah merupakan penerimaan atau pemberian suapan sebagai upah untuk seseorang individu kerana melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasmi. Suapan rasuah datang dalam pelbagai bentuk. Rasuah boleh terjadi sama ada dalam bentuk wang, hadiah, jawatan, bonus, upah, diskaun atau perkhidmatan. Etika merupakan prinsip moral yang mengawal tingkah laku individu atau kumpulan dalam menentukan apa yang betul dan salah dan apa yang baik dan buruk. Etika harus dipatuhi oleh semua anggota masyarakat tanpa mengira pendapatan, bangsa dan status sosial. Falsafah merupakan kajian yang mendalam tentang asas pemikiran, nilai dan prinsip yang membentuk pandangan hidup manusia. Dalam konteks kes kajian kami, falsafah digunakan untuk menganalisis amalan rasuah melalui pendekatan pemikiran kritis dan logik. Terdapat tiga cabang dalam falsafah. Yang pertama adalah etika normatif untuk menilai tindakan berdasarkan prinsip moral. Yang kedua adalah falsafah politik untuk menganalisis keadilan dalam agihan kuasa dan sumber. Dan yang ketiga adalah falsafah timur dan Islam untuk menawarkan pandangan yang menekankan keharmonian, kepimpinan dan tanggungjawab sosial. Aktiviti rasuah di Malaysia berpunca daripada pelbagai perkara iaitu penyalahgunaan kuasa, perbuatan yang bertentangan dengan nilai-nilai kemanusiaan melanggar prinsip etika dan kurang integriti. Kerana rasuah, terdapat pelbagai kesan jangka panjang yang akan berlaku kepada negara. Antaranya adalah ketidakpuasan hati masyarakat, kemerosotan ekonomi negara, kepercayaan rakyat yang terhakis dan ketidakseimbangan dalam sumber. Dalam kajian kes ini terdapat tiga permasalahan kajian. Yang pertama, apakah pandangan masyarakat awam terhadap amalan rasuah dari sudut perspektif etika dan rasuah dan bagaimana pandangan ini mempengaruhi kepercayaan terhadap institusi awam dan swasta. Yang kedua, apakah kesan sosial dan ekonomi rasuah terhadap pembangunan negara dari perspektif falsafah keadilan termasuk aspek pergabungan sosial, integriti institusi dan kecekapan ekonomi. Dan yang ketiga, apakah penyelesaian berasaskan pendekatan falsafah seperti etika kebajikan, deontologi dan utilitarianisme yang dapat dicadangkan untuk menangani isu rasuah dalam konteks semasa di negara ini? Berdasarkan permasalahan kajian kes kami, kami menyatakan tiga objektif utama iaitu mengkaji persepsi dan faktor masyarakat Malaysia terhadap amalan rasuah dari perspektif etika dan falsafah. Kedua adalah untuk menganalisis kesan sosial dan ekonomi rasuah terhadap pembangunan negara. Dan yang ketiga adalah untuk mencadangkan penyelesaian berasaskan pendekatan falsafah seperti etika kebajikan, deontologi dan utilitarianisme. Dalam laporan kajian kes kami, terdapat empat tujuan utama kenapa kami menyentuh isu rasuah di Malaysia. Yang pertama adalah untuk mengkaji persepsi masyarakat terhadap amalan rasuah di Malaysia. Yang kedua, untuk menganalisis kesan sosial dan ekonomi rasuah terhadap pembangunan negara. Yang ketiga adalah untuk mencadangkan penyelesaian yang efektif berasaskan pendekatan falsafah. Dan yang keempat untuk mengenal pasti faktor-faktor yang menyebabkan responden tidak bersetuju terhadap kesan sosial dan isu rasuah. Isi-isi utama yang terkandung dalam kes kajian kami adalah permasalahan, objektif dan skop kajian, kajian literatur, pandangan masyarakat awam tentang amalan rasuah di negara Malaysia, kesan sosial dan ekonomi dari falsafah keadilan, penyelesaian falsafah terhadap isu rasuah di Malaysia, metodologi, dapatan kajian dan perbincangan isu rasuah. Dalam implikasi atau kepentingan kajian kes kami, kami menyentuh tentang rasuah dan etika perspektif falsafah terhadap kesan sosial dan ekonomi di Malaysia untuk meningkatkan kesedaran kolektif masyarakat tentang nilai moral, meluaskan pemahaman masyarakat terhadap isu rasuah, merangka dasar pendidikan etika dan strategi pencegahan rasuah yang lebih berkesan dan memberikan panduan teori yang kukuh dalam menilai kesan-kesan rasuah. Sekarang kita merujuk kepada bahagian metodologi untuk kajian kes kami. Untuk bahagian metodologi, kami menggunakan empat kaedah. Yang pertama adalah kaedah persampelan data secara rawak. Yang kedua adalah pengumpulan data melalui Google Forms di mana responden kami merangkumi warga negara Malaysia berumur 18 tahun ke atas. Ketiga adalah kerangka teori untuk meneliti kesan sosial dan ekonomi rasuah dari sudut pandangan falsafah dan etika. Juga untuk mengukur persepsi awam terhadap kesan sosial dan ekonomi rasuah. Dan yang keempat adalah takrifan operasi di mana responden memberikan maklum balas mereka memberi kepuasan bagaimana mengenal pasti impak sosial dan ekonomi rasuah dan untuk menilai penyelesaian falsafah untuk menangani masalah rasuah. Instrumen pengumpulan data kajian kes kami dibahagikan kepada empat bahagian. Bahagian A merangkumi soalan demografi tentang responden kami. Bahagian B untuk mendapatkan pandangan masyarakat awam tentang amalan rasuah. Bahagian C untuk mengetahui impak sosial dan ekonomi rasuah dari perspektif falsafah keadilan dan yang terakhir bahagian D merangkumi soalan untuk mencadangkan penyelesaian falsafah untuk menangani masalah rasuah di Malaysia. Tujuan kami mengumpul data ini untuk mengenal pasti persepsi masyarakat terhadap amalan rasuah di Malaysia menilai perbezaan pandangan berdasarkan latar belakang responden serta mencadangkan langkah-langkah yang berasaskan prinsip etika dan falsafah. Untuk menilai pengumpulan data responden kami, kami menggunakan skala Likert 5 mata yang bermula daripada sangat tidak setuju hingga sangat bersetuju. Dapatan kajian berdasarkan objektif pertama mengkaji persepsi masyarakat terhadap rasuah. Majoriti responden menyedari bahawa rasuah ialah jenayah serius dan tidak bermoral termasuk pemberian kecil. Mereka percaya bahawa rasuah semakin berleluasa dalam sektor awam dan swasta. Kelemahan penguatkuasaan undang-undang dikenal pasti sebagai punca utama rasuah. Dapatan ini selari dengan etika deontologi yang menolak tindakan tidak bermoral walaupun hasilnya memberi faedah kepada individu. Seterusnya, dapatan kajian berdasarkan objektif yang kedua iaitu mengenapasi impak sosial dan ekonomi rasuah dari perspektif falsafah keadilan. Responden telah bersetuju bahawa rasuah menggugat keadilan sosial dan ekonomi, menyumbang kepada kemiskinan struktural, melemahkan kepercayaan terhadap institusi dan yang terakhir menjejaskan nilai mata wang dan pelaburan asing. Selari dengan teori keadilan Ross yang menekankan kepentingan agihan adil dan institusi yang saksama. Akhir sekali adalah dapatan kajian berdasarkan objektif ketiga iaitu mencadangkan penyelesaian berasaskan falsafah. Pendidikan moral sejak awal diakui penting untuk membentuk ahlak anti rasuah. Berdekatan spiritual menekankan hubungan dengan Tuhan sebagai penting dalaman. Kepimpinan beretika dan integriti dianggap perlu sebagai teladan. Penguatkuasaan undang-undang yang adil dan beretika perlu dilaksanakan tanpa perlunya ada pilih kasih. Dan penerapan nilai tanggungjawab dan integriti dalam budaya masyarakat diterima sebagai langkah jangka panjang. Seterusnya, saya akan membentangkan bahagian perbincangan kajian yang telah disusun berdasarkan tiga objektif utama kajian. Berdasarkan dapatan kajian, kami mendapati bahawa majoriti masyarakat menyedari bahawa rasuah merupakan satu jenayah yang serius serta bertentangan dengan nilai moral. Responden turut setuju bahawa rasuah bukan sahaja melibatkan wang ringgit tetapi juga termasuk pemberian kecil seperti hadiah yang dianggap sebagai bentuk rasuah halus. Selain itu, mereka menyatakan bahawa kelemahan penguatkuasaan undang-undang adalah antara sebab utama berlakunya rasuah. Ini jelas menunjukkan bahawa masyarakat hari ini semakin memahami bahawa rasuah boleh merosakkan sistem pentadbiran negara dan melemahkan integriti institusi. Dari sudut falsafah etika, khususnya deontologi kantian, tindakan rasuah tetap salah walaupun membawa manfaat kerana ia telah melanggar prinsip moral sejagat seperti kejujuran dan tanggungjawab. Untuk objektif kedua, hasil kajian menunjukkan bahawa masyarakat melihat rasuah sebagai ancaman besar kepada keadilan sosial. Rasuah mencipta jurang antara golongan kaya dan miskin serta mewujudkan ketidaksamaan antara peluang dan sumber. Dari sudut ekonomi pula, rasuah menyebabkan kemerosotan nilai mata wang, pengaliran keluar pelaburan dan peningkatan kemiskinan struktural. Kepercayaan rakyat terhadap institusi awam juga semakin terhakis. Ini selari dengan teori keadilan oleh John Rawls yang menekankan bahawa keadilan mesti diwujudkan melalui sistem sosial yang saksama dan adil kepada semua pihak. Kita dapat lihat bagaimana rasuah menggugat kontrak sosial antara rakyat dan kerajaan. Ini menyebabkan hilangnya kepercayaan dan ketidakstabilan dalam masyarakat. Dalam objektif ketiga, majoriti responden bersetuju bahawa pendidikan nilai moral sejak kecil adalah langkah utama dalam membentuk karakter anti rasuah perkataan spiritual dan agama juga dilihat penting kerana ia membentuk kesedaran dalaman bahawa rasuah adalah satu dosa dan pengkhianatan terhadap masyarakat. Seterusnya, ke kepimpinan yang beretika juga ditekankan sebagai penyelesaian jangka panjang. Pemimpin yang jujur dan adil akan menjadi contoh kepada organisasi dan masyarakat. Di samping itu, Penguasaan undang-undang yang telus dan adil perlu dilaksana tanpa perlu tanpa pilih kasih supaya rakyat yakin bahawa keadilan benar-benar ditegakkan. Akhir sekali, penerapan nilai integriti dan tanggungjawab sebagai falsafah hidup disepakati sebagai asas untuk membina masyarakat bebas rasuah. Perkataan ini bukan sahaja menyasarkan hukuman tetapi membina budaya yang menolak rasuah dari dalam diri individu. Kesimpulannya, kajian mendapati masyarakat bersetuju bahawa rasuah memberi kesan besar terhadap keadilan sosial dan ekonomi negara. Walaupun dalam bentuk kecil seperti hadiah, rasuah tetap dianggap tidak bermoral dan boleh menghakis nilai integriti serta kepercayaan terhadap institusi awam dan swasta. Kelemahan dalam penguatkuasaan undang-undang dilihat sebagai punca utama menyebabkan pesalah tidak takut untuk melakukan kesalahan. Dari perspektif falsafah keadilan, rasuah mencetus ketidaksamaan dan menafikan hak individu yang layak. Oleh itu, pembatasan rasuah memerlukan penguatkuasaan yang telus, pendidikan sivik, latihan integriti dan kerjasama semua pihak untuk membentuk masyarakat yang adil, beretika dan bebas rasuah.